lebih. Cegah jangkitan COVID-19 dengan mendidik keluarga dan komuniti. Amalkan 3W yang baik untuk melindungi diri daripada jangkitan. Patuhi SOP dan arahan yang ditetapkan oleh pihak berkuasa. Pantau kesihatan diri untuk memastikan anda tidak bergejala sebelum memasuki tempat awam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ma'alamin. Wassalatu wassalamu ala asyafi'i anbiya'i mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Ya Allah, jauhkanlah kami daripada wabak ini dan tahun dan segala bala dengan izinmu wahai Tuhan yang maha lemah lembut lagi maha mengetahui. Sesungguhnya engkau maha berkuasa di atas setiap sesuatu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah Wakin azab anal. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah wa alamin. Assalamualaikum dan salam sejahtera rakyat Malaysia yang dikasihi. Saya Sarah Erdina binti Arifin, pembaca berita pendek. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM ingin memaklumkan status terkini kes COVID-19 di Malaysia sehingga 27 Januari 2021 jam 12.30 hari. Kes sembuh 1,858 kes, 151,018 kes kumulatif, 77.8%. Kes baru 3,680 kes, 194,114 kes kumulatif. Kes impor 6 kes, 4 warga negara dan 2 bukan warga negara. Kes tempatan 3,674 kes, 2,384 warga negara, 64.9% dan 1,290 bukan warga negara, 35.1%. Kes aktif 42,389 kes. Kes yang memerlukan rawatan di unit rawatan rapi ICU 314 kes. Kes memerlukan bantuan alat pernafasan 122 kes. Dan kes kematian 7 kes. 707 kes kumulatif, 0.36%. Jom laporkan kes harian baharu tertinggi iaitu sebanyak 1,069 kes, 29.0%. Daripada jumlah ini, sebanyak 961 kes, 89.9% adalah daripada kluster-kluster dan saringan kontak rapat COVID-19 aktif dijalankan di lapangan. Ini di Kota Ilir Selangor sebanyak 822 kes, 22.3% dan wilayah persekutuan Kuala Lumpur sebanyak 698 kes, 19.0%. Sebanyak 64 kes, 1.7% yang dilaporkan pula adalah berkaitan kluster-kluster di lokap, Depot Tahanan Imigresen dan Penjara membabitkan kluster penjara Jalan Harapan. 33 kes, kluster Tembok Renggam 16 kes, kluster Damai Pelangi 9 kes, kluster DTI Sepang 2 kes, kluster Tembok Bukit Besi 2 kes, kluster Tembok Sungai Udang 1 kes dan Penjara Jalan Sungai Jeluk 1 kes. Kes-kes kematian pada hari ini melibatkan 3 kes dari Selangor, 2 kes dari Perak dan masing-masing 1 kes dari Sarawak dan Sabah. Kesemua kes kematian pada hari ini melibatkan warga negara. KKM mengucapkan takziah kepada semua ahli keluarga mereka. Berikut adalah maklumat terkini berkaitan kluster-kluster di Malaysia sehingga 27 Januari 2021. Jumlah kluster 770 kluster. Jumlah kluster baharu 17 kluster. Jumlah kluster yang telah tamat pula adalah 404 kluster. Termasuk 7 kluster yang tamat pada hari ini iaitu kluster Desi Idaman, kluster Hala Mutiara, kluster Selok Berjaya, kluster Sungai Keruang, kluster Dialisis, kluster Tapak Bina Jalan Berangan dan kluster Tapak Bina Ikon Bintang.
Jumlah kelas aktif 366 kluster. Jumlah kluster pertambahan kes baru pada hari ini 80 kluster. Dan kluster-kluster pertambahan kes baru tertinggi pada hari ini iaitu kluster parit lanjut 521 kes. Kluster tapak bina persiaran Tekoman 157 kes dan kluster industri Gresik 144 kes. KKM juga ingin memaklumkan terdapat 17 kluster baharu yang telah dikenal pasti pada hari ini yang melibatkan 15 kluster berkaitan tempat kerja dan 2 kluster komuniti. Perincian 17 kluster baharu yang telah dikenal pasti pada hari ini iaitu kluster parit lanjut, kluster tempat kerja yang melibatkan dalam muat di Johor. Kes-kes berkluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 23 Januari 2021. Asisten Rumah Sasa pekerja-pekerja kilang yang tinggal di kampung Parit Lanjut Bukit Pasir Muar. Sehingga 27 Januari 2021, sejumlah 1,451 individu telah disaring. Di mana 547 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Industri Gresik. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Tangkak dan Muar di Johor. Kes-kes bagi kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 pada 23 Januari 2021. Asisten yang sasar yang melibatkan pekerja-pekerja kilang yang terletak di kawasan perindustrian Gresik Tangkak. Sehingga 27 Januari 2021, sejumlah 537 individu telah disaring, di mana 145 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Jalan Terus. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Johor Bahru dan Keluang di Johor. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 171,285 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 21 Januari 2021. Hasilan kemasukan kuat. Kluster ini melibatkan kakitangan pusat pentadbiran awam yang terletak di Jalan Terus, Johor Bahru. Sehingga 27 Januari 2021, sejumlah 77 individu telah disaring, di mana 10 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Jalan Medini. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Johor Bahru di Johor. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 150,180 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 15 Januari 2021. Asesan dengan individu bergejala. Kluster ini melibatkan sebuah syarikat perkhidmatan yang terletak di Jalan Medini Sentral 5, Nusa Jaya, Johor Bahru. Sehingga 27 Januari 2021, sejumlah 261 individu telah disaring, di mana 13 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Tengah 3. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Keluang di Johor. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 171,307. Telah dilaporkan positif COVID-19 pada 21 Januari 2021. Asisten dengan individu bergejala. Kluster ini melibatkan pekerja-pekerja sebuah kilang di Batu 3 Jalan Kampung Tengah Keluang. Sehingga 27 Januari 2021, sejumlah 78 individu telah disaring, di mana 9 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Pengarang Utara. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Kota Tinggi di Johor. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 160,550 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 18 Januari 2021. Asasan dengan individu bergejala. Kluster ini melibatkan pekerja-pekerja syarikat perkhidmatan Jalan Persiaran Utara Pengarang. Sehingga 27 Januari 2021, sejumlah 235 individu telah disaring, di mana 26 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Tapak Bina Persiaran Tekoman. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Kepong di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kes-kes sebagai kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 pada 27 Januari 2021. Asasnya dengan sasar tempat bina yang terletak di Persiaran Tekoman Country Head Kepong. Sehingga 27 Januari 2021, sejumlah 376 individu telah disaring, di mana 157 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Jalan Danau. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Titi Wangsa di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kes-kes bagi kluster ini telah dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 27 Januari 2021. Asisten yang bersasar pengawal-pengawal keselamatan yang bekerja di Jalan Danau Saujana 1, setapak Titi Wangsa. Sehingga 27 Januari 2021, sejumlah 47 individu telah disaring, di mana 11 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Jalan Yahya. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Titi Wangsa di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kes indeks di kluster ini iaitu kes ke 188,849 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 26 Januari 2021.
asesan dengan individu juga jalan. Kelas ini melibatkan kaki tangan dan pelajar di sebuah institut latihan yang terletak di Jalan Sultan Yahya Petra, Kuala Lumpur. Sehingga 27 Januari 2021, 1,900 individu telah disaring, di mana 8 kes telah dikesan positif COVID-19 untuk kelas ini. Kluster Jalan Pudu. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah lembah pantai di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Kes indah dari kluster ini itu kes ke 191,723 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 27 Januari 2021. Asesan dengan individu bergejala. Kelas ini melibatkan pelajar-pelajar sebuah institut latihan di Jalan Pudu, Lembah Pantai. Sehingga 27 Januari 2021, sejumlah 151 individu telah disaring, di mana 13 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kelas ini. Kelas Jalan Mutiara. Kelas tempat kerja ini melibatkan daerah Petaling di Selangor. Kes-kes sebagai kelas ini telah dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 27 Januari 2021. Asesan dengan pra pekerja pengawal-pengawal keselamatan di Mutiara Damansara Petaling Jaya. Sehingga 27 Januari 2021, sejumlah 32 individu telah disaring, di mana kesemua kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kelas ini. Kluster Tapak Bina Tanjung. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Kuala Langat di Selangor. Kes-kes sebagai kelas ini telah dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 10 Januari 2021. Asesan dengan bersasar di sebuah tapak binaan di Mukim Tanjung 12, Dengkil, Kuala Langat. Sehingga 27 Januari 2021, sejumlah 1,252 individu telah disaring, di mana 46 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kelas ini. Kluster Pesiaran Perkilangan. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Petaling dan Kelang di Selangor. Kes-kes bagi kelas ini telah dilaporkan positif COVID-19 bermula pada 18 Januari 2021. Asesan yang bersasar di sebuah kilang di Shah Alam Petaling. Sehingga 27 Januari 2021, sejumlah 2,121 individu telah disaring, di mana 19 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kelas ini. Kluster Jalan Sulaiman. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Kota Kinabalu di Sabah. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 191,257 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 27 Januari 2021. Asesan dengan individu bekerja yang merupakan pekerja pesarai di Sulaiman Central Kota Kinabalu. Sehingga 27 Januari 2021, sejumlah 111 individu telah disaring, di mana 23 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Jalan Seri. Kluster tempat kerja ini melibatkan daerah Kintai di Perak. Kes indeks bagi kelas ini iaitu kes ke 179,537. Merupakan kes influenza LNS yang telah dilaporkan positif COVID-19 pada 23 Januari 2021. Kluster ini melibatkan kaki tangan sebuah pusat pentadbiran awam di Jalan Datuk Seri Ahmad Said, Ipoh. Sehingga 27 Januari 2021, sejumlah 24 individu telah disaring, di mana 17 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Jalan Pengkalan. Kluster komuniti ini melibatkan daerah Kinta, Kerian dan Kampar di Perak. Kes indeks bagi kluster ini iaitu kes ke 179,550 telah dilaporkan positif COVID-19 pada 23 Januari 2021. Asesan dengan sebelum pulang ke negara asal. Namun kluster ini merujuk kepada lokaliti kediaman kes indeks iaitu di Bandar Seri Pengkalan, Kinta. Sehingga 27 Januari 2021, 1,904 individu telah disaring, di mana 41 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Kluster Bedayan. Kluster komuniti ini melibatkan daerah Serian dan Samarahan di Sarawak. Kes indeks di kelas ini iaitu kes ke 168,935. Telah dilaporkan positif COVID-19 pada 20 Januari 2021. Asesan dengan individu bergejala. Kluster ini melibatkan beberapa majlis sosial yang diadakan di Kampung Berdera dan Kampung Antayan Serian. Sehingga 27 Januari 2021, 112 individu telah disaring, di mana 13 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster ini. Aktiviti pimpinan dianjurkan tanpa mematuhi SOP dapat meningkatkan risiko penularan jangkitan COVID-19 kepada orang ramai. Justeru, adalah amat penting bagi kita sentiasa waspada dan berusaha melindungi diri sendiri, keluarga dan juga masyarakat di sekeliling kita daripada mendapat jangkitan COVID-19. Penularan virus ini boleh dielakkan dengan sentiasa memastikan penjarakan fizikal yang selamat, kerap cuci tangan dengan air dan sabun atau hand sanitizer serta pemakaian alat pelindung muka. Kepada seluruh rakyat Malaysia, kita sudah berada dalam gelombang ketiga COVID-19. Oleh itu, salah lagi kita menjadi dengan menyalahkan antara satu sama lain.
Dan itu kita bangkitlah semula macam mana kita menentang sejak pandemik ini melanda di negara kita. Patuhlah SOP yang dikeluarkan kerajaan. Elakkan 3S dan juga amalkan 3W. Marilah sama-sama kita menentang semula virus COVID-19 ini walaupun vaksin masih belum diperolehi. Tapi sekurang-kurangnya vaksin kita adalah patuh SOP dan amalkan penjarakan fizikal. Berikutnya, situasi peningkatan kes COVID-19 dalam negara yang telah mencapai jumlah kumulatif sebanyak 194,114 kes. Masyarakat dinasihatkan untuk lebih waspada dan berhati-hati dan mengurangkan risiko penularan jangkitan COVID-19. Ini sahaja cerita berita pendek hari ini.